adab doa, adab doa. Pertama ialah ikhlas kepada Allah. Saya dah huraikan ya, apa maksud ikhlas ya. Ke mana kita nak mencapai ikhlas. Perbezaan antara orang-orang ikhlas dan orang-orang yang diikhlaskan oleh Allah. Lain tu. Orang ikhlas al-mukhlisin dengan orang-orang yang diikhlaskan oleh Allah. Al-mukhlasin. Okey, pada peringkat awal kita cuba menjadi orang yang ikhlas sebaik mungkin, kita mukhlisin. Ha, tapi bila kita sikit-sikit ikhlas, sikit-sikit ikhlas, sikit-sikit ikhlas, ikhlas ni dah jadi darah daging kita. Kita beramal dengannya secara automatik, tak perlu bersusah payah lagi, mudah-mudahan kita dah mukhlasin. Ya, orang telah diikhlaskan oleh Allah. Tak tahulah kita macam mana ya. Mudah-mudahan kita boleh sampai. Tak ada benda dalam agama ni kita tak boleh capai. Kita tak boleh duduk di kedudukan itu. Boleh, apa masalahnya kan? Tak ada kata ini orang khusus je, kita ni bukan orang khusus. Kan? Ataupun khususul khusus. Tak ada. Umat Muhammad ni, as long as kita follow Quran dan ajaran Rasulullah SAW, kita sama saja ya. Sementara kedudukan kita tidak diketahui oleh siapa-siapa. Ha, ikhlas yang kedua ialah kita digalakkan supaya apa nama, bukan digalakkan, kita disuruh supaya sentiasa mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mensyirikkan ya, tidak menyembah selain Allah, meminta selain Allah, bergantung kepada selain Allah, tidak bernazar kepada selain Allah dan macam-macam lagi ya. Abu syirki tis'atun ya, dalam buku-buku akidah kalau kita belajar, pintu-pintu syirik ni ada 9 ya, bukan hanya menyembah selain Allah tapi juga hal-hal yang lain. Dua, tauhid ya, kena pegang sungguh-sungguh ya. Nabi ditanya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim daripada Abi Hurairah, ya Rasulullah, ayul amali afdal, wahai Nabi, manakah amalan yang paling afdal? Nabi kata, imanun billahi wa rasuluh. Dengan riwayat dalam Sahih Ibn Hibban, imanun la syakka fih, beriman kepada Allah dan Rasulnya. Riwayat Ibn Hibban tu, beriman kepada Allah, tidak ada syak padanya. Nabi ditanya amalan, tapi Nabi jawab iman. Sebab itu para ulama menyimpulkan bahawa seafdal-afdal dan setinggi iman, sorry, seafdal-afdal dan setinggi amalan ialah beriman kepada Allah. Tauhidlah ya. Dua. Yang ketiga ialah kita menyebut nama Allah. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram ya walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dalam surah Al-A'raf Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala ada nama-nama yang baik, maka mintalah dengan nama itu. Yang keempat ialah kita memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan berselawat pada Nabi. Yang saya dah bagi tahu, kalau kita minta dengan Allah, kita tak selawat pada Nabi, pintu langit tak terbuka. Saya dah baca hadis itu, hadis yang mauquf yang diriwayatkan daripada Umar Al-Khattab. Doa pada Allah, tak selawat Nabi, doa akan tergantung-gantung di langit. Jadi agak sukar untuk dia dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Lagi yang kelima ialah menghadap ke arah kiblat. Khairul majalis istiqbalul kiblat. Yang keenam ialah mengangkat tangan. Saya dah sebut angkat tangan tu boleh angkat macam-macam. Gini ke, gini ke, parah dada ke, parah bahu ke, parah tinggi ke. Saya dah ajar satu persatu. Ya. Ha, harap-harap tuan-tuan ingatlah ya. Kemudian yang ketujuh ya. Yang terakhir ialah kita digalakkan supaya ketika kita berdoa, kita menguatkan keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa Allah Taala memustajabkan doa kita. Yakin Allah Taala terima doa kita. Ya. Walaupun kita tak tahu Allah Taala terima ke tidak ni. Tapi kena ada keyakinan itu. Ha, kerana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam banyak hadis antaranya yang diriwayatkan dalam Sunan Abi Daud daripada Abi Hurairah, kata Nabi, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Kamu mintalah kepada Allah dalam keadaan kamu yakin Allah Ta'ala memustajabkan doamu. Kena ada sifat itu. Perasaan tu nak kena ada. Bila kita doa saja, kita yakin Allah Ta'ala terima. Walaupun hakikatnya di sisi Allah, kita tak tahu Allah Ta'ala terima ke tidak. Ya, mustajab ke tidak. Ya. Tapi kena ada keyakinan itu ya.
Dan ia adalah salah satu akhlak kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang disebut sebagai husnuzan billah, baik sangka dengan Allah. Dalam banyak-banyak sifat-sifat kerohanian, antara yang jarang dikupas dan dibincang kaca panjang lebar ialah sifat baik sangka dengan Allah. Kita banyak bincang bab tawaduk, kita banyak bincang bab zuhud, kita banyak bincang bab khusyuk, kita banyak bincang hok-hok jenis macam tu lah ya. Tapi sifat husnuzan billah, baik sangka dengan Allah, agak jarang lah ya. Sedangkan Nabi SAW sebelum wafat, satu hari, dua hari atau tiga hari sebelumnya, umpamanya diriwayatkan dalam Sahih Bukhari ataupun Sunan Abi Daud daripada Jabir, katanya Nabi SAW berpesan beberapa hari sebelum baginda wafat. Apa dia? Kata Nabi, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinunna dhanna billah. Nabi kata, jangan seseorang kamu mati melainkan dia baik sangka dengan Allah. Apa maksudnya? Maksudnya kita kena sangka baik-baik pada Allah, kena yakin pada Allah ya. Dan bila kita minta pada Allah, saya pernah sentuh dulu, manusia kan kadang-kadang dia mari juga, ish, aku banyak dah minta dengan Allah ni, Allah Ta'ala tak bagi kot. Kalau ada perasaan seumpama itu, dia kena tepi terus. Kerana kita perlu melihat pada sisi-sisi yang lain. Bila kita minta dengan Allah, kita rasa Allah Ta'ala tak bagi, kita kena lihat benda lain. Kalau kita tidak minta dengan Allah, Allah Ta'ala bagi lebih baik jauh daripada apa yang kita minta. Cuba tuan-tuan hitung atau tengok atau tilik diri sendiri, banyak benda yang tuan-tuan ada hari ni, tuan-tuan minta dengan Allah tak minta, tapi Allah Ta'ala bagi, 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 bagi. Kadang-kadang kita malu nak minta dengan Allah ni. Sehat, walaupun ada sakit juga, tapi sehat juga. Ketenangan, keluarga, ilmu, duit. Tak adalah kaya mana, tapi duit adalah kan. Kadang-kadang malu nak minta Allahumma rizukni. Malu kan. Kadang-kadang kita minta satu saja, ya Allah Ta'ala beri banyak lagi. Kadang-kadang yang kita tidak minta, dah ia lebih baik. Kalau kita tilik betul-betul, kalau kita muhasabah betul-betul. Manusia ni sebab itu, ada waktu dia kena termenung juga. Termenung. Ibadah juga tu, dia panggil tafakkur. Tafakkur. Baik. Ya, jadi, kena yakin. Dan Nabi SAW melarang sahabatnya, atau kita semua, bila minta dengan Allah, rasa seolah-olah macam Allah Ta'ala tak bagi, Nabi larang juga. Itu disebut sebagai istijjar. Istijjar dalam doa ni makruh. Istijjar ni maksudnya kita nak cepat sangat. Kalau minta jam tu, nak suruh Allah Ta'ala bagi jam tu juga, tak boleh. Sebab itu antara kata-kata saya paling suka ialah kata-kata Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam buku dia Hikam Ibnu Atha. Ada dia sebut tentang doa. Dia kata apa? La yakuna amadul ata mujiban liyasika, fa inna Allah adamina lakal ijabah. Dia kata janganlah dengan sebab kita rasa lambat Allah Ta'ala bagi, maka kita berputus asa. Sedangkan Allah Ta'ala telah menjamin dia akan beri pada kita, walaupun dia akan bagi benda kita tak minta pun. Dan dia sebut Allah yu'ti fima takhtaruhu, fima yakhtaruhu linafsika, la fima takhtaruhu linafsika, wa fil waqti alladhi yurid, la fil waqti alladhi turid. Lepas tu dia panggil hikam. Hikam ni ialah kata-kata hikmah. Dia kata jangan kamu rasa lambatnya pemberian Allah itu membuatkan kamu berputus asa. Jangan. Kerana kita sentiasa diberi oleh Allah. Dan kadang-kadang hak kita minta tu dia bagi juga. Tapi kadang-kadang dia bagi bukan apa yang kamu minta untuk dirimu. Kita minta, dia bagi juga. Tapi tak bagi yang kita minta tu. Subjek yang kita minta, kita tak bagi satu. Dia bagi lain. Kerana Allah Ta'ala yang tahu apa yang kita perlukan. Dan dia beri pada waktu yang dia mahu, bukan pada waktu yang engkau mahu. Begitulah hendaknya sikap kita bila kita berdoa. Jadi yang ketujuh tu yakinlah. Tuan-tuan kena cari keyakinan dalam diri sendiri. Dan tak ada orang yang boleh bantu tuan-tuan.
tuan-tuan sendiri dengan ilmu yang tuan-tuan ada, dengan mujahadah dan orang kata apa, kita sendirilah tuan-tuan. Memang orang boleh bantu, ustaz boleh ajar baca ayat tu, baca ayat ni, kita pun boleh belajar, kawan-kawan pun boleh bagi support, ya. Tapi at the end of the day, tuan-tuan dengan diri tuan-tuan,